sampai pecah di timi. Enggak sama kan kira? Nanda. Hello, good bro, kasih mong good boy, si good boy, kindness. Si lo pecah, cari. Si lo pecah lagi jam sah, kata sah. Agar tolong cung kalian ya, nanti agak tom. Ciri-ciri contoh kok horse kok nak kayak? Ingat tak oke cung kalian ya, ingat tak? Oke cung kalian baik baik ni, cung kalian ni. View saya agak tom blue blue kok tom ya. Tak kerap kemarin kat cung hendiroi. Jangan ini. Beijing pas mana sah bang lagi? Ah, baik kemarin kat aku tolong sih, apa bebek bebek ngok, sin kemarin kat sudah. Omai omi asu, baru bangsa ya nak, sudah sang mas nak kau nak. Okay, finally cung lah hadol malay peska. Good morning. Hello. Hi. Hello. Say hello. Bye bye, aku tolong. Ten Malaysia, aku tolong ke. Nang, isu siapa tu? Kita next time train station masuk lagi ya. Pakai pakai cini, mana? Ada jang, mulai lebur kom, siapa tu? Oh, jang, cini jaga kerong mana ke? Everyone, welcome back to my YouTube channel once again. Sini ke, mulai sih kak. Sini ke, aku orang tolong cung, kalau ini hanya dia ekdom. Cini siapa tu? Kau horse, kau nak ke? 350 jam lah saya tang lemi, kita okay cung kalau ini ha, kita. Okay, jangan bye bye kiri nai, jangan bukan lagi nai. Jadi asal noha, ini ni rancung tu mungkin bo kolestila blok kolestila yang orang ke. Mungkin orang cina rancung pelan nih ha, mungkin nak bo blok nak pelan itu ni. Mungkin tak rancung train station pelan ni. Ajar auto rancung ni. Asta front kamera belah ni mang khatam sah. Kalau baik bo 05 baik bo, mesti merah tu mungkin panjang itu ke ba. Kalau no, tak okay rancung pelan nih ha, auto kaya. Tahu arah train station cuma ni, nane guys, ini cuma dah ingat. Finally, arah train station tu fresh kat train station tu lagi ya. Pakai pakai cini, mana? Ada jang, mulai lebur kom, siapa tu? Oh, jang, cini jaga kerang mana ke? Okay, tahu arah tu fresh lebur pun, tahu le kerip mulai direct lebur kering tu mana ke? Ingat mesti cuma sahle kahma ha, dinas sahle free kahma kerana ini aku fresh pun dah ingat, ada baju kering tu. Jang, hello. Yes. Rasa awesome. Ya, maaf problem elektrik ha. Kamu ingat, mana yang ini darat asing sih, anak kita. Okay, cuma dia ke Brooklyn. Ingat, na utara nak kena ke punya for first thing apa dia? First thing apa yang ke? Ekdam free mana ke? Brooklyn atau Brooklyn ke? Mana? Ada aja trek mak. Masa ni apa sih? Jarau. Oh. Ingat mana? Nai tu ni. Ingat cuma sih train start nak orang nak orang ni sekar. Break ke orang arah. Pak naik tu dia nak hidup cuma tinggal. Ini dia, hey kedu. Zang, baik baik cari tak mih. Enggak zang macam kira. Zang. Hello, good bro, kasih mong good boy si good boy, kindness. Si lo pecah, cari. Si lo pecah lagi jam sah, kata sah, ke. Mayuk kimia, bah satu sah cuma apa ke bah tengah bah cuma cari macam ni. A few moments later. Jadi, tak okay. Finally, cung lah hadol malay peska. Jam potong. Hello, Ira, phone ni. Good morning. Hello. Hi. Hello. Say hello. Say hello. Yes. Hello. Nang. Hello. Yes. Good morning. Okay. Ten ni, tapi cuma berapa? Tiga macam lau tanya. Tahu sebab aku tong. Bye bye, agor tola. Bye-bye, Gortola. Ten Malaysia, Gortola, okay? Nah, isu siapa tu? Kita next time apa yang tu? Kamu yo. Jangan berapa nanti ya, itu. Jangan orang Malaysia, bye-bye. Okay lah, mak kamu tu mami. Direct orang Malaysia. Nah, bius kan cek Komite berfikiran cuma kau nak, hari aja. Sekian kat pos budi nak train dong, hai. Kita kita mau nak pergi fokus itu. Internasional. Cakap ni. Apa kita train mak mak? International train spo. Ada international train. Ada smart tu ne. Ada international train. Okay, lo. Lo dapat nak lawat lain mak dia. Sasa jangan sasa fokus main sana. Apa lagi ne? Ini dari arah
Si, si for, si for all his reaction, you know. 6.5 hours late. Finally, coro kumar ke batu kelas karos sih, no, mana apa blok loh, kalau main dah, mam ke berdasi umi, ada budi ukri kan dah, link dah kuya sa, kamu, ini kita tahu coro batu roh suka, mau bahas nanti view saya agam blue blue kok tuh ya. Tak kira kemar kacau hendroi. Jangan aja. Beding pas Malaysia Bangladesh kami, ada. Enggak. Baru no. Asal no naik ronde. Karena perlu desu de Malaysia macam no. Ini kan karena perlu Malaysia mah. Cuma roy kan. Nanti nam. Mau nak bye bye. Bapak kemar kacau bye bye. Hasta. Kemar kacau nak bye bye nak kikok ni ha. Bye kemar kacau. Aku tu lanjut ya, bye, ngok. Sin, kemarin kat sana. Nggak tahu kan? Kalau ni cuma di kanai, nggak di kafe ke? Ini pada mungkin tanda plus lagi, tanda plus lagi ya, pem noh. Kalau keras tu, kami tanda plus mana ni? Kemarin kan nggak di kafe rokok ni noh. Ayo. 2000 years. Apa dah mungkin tahu ni negara? Kalau ni coro, kemarin kan ni kaya joro tu kaya tu suka tong tong ke kan jam tha mi jam jang lo jam tha mar pro ke ko ke ke ta ora kan japur tong sok phale tu suka le tong kira no I'm blogging point ne ha kan japur su bai tham nai de halang lang ma tong tham sa asta ju da ke du da ma tong bai tham sa kira no blog le pai kira ne ha kacha jatana jene kana rana now comment like share thank you see you next video see you next video see you next video kirano bye bye.